Hai, Assalamualaikum. Siapa yang macam saya tak pernah makan kuih bingka kelapa muda? Ha, mungkin ramai kan? Ini kali pertama saya buat tau dengan bonda tercinta. Ha, untuk minum petang. Yang ni teksturnya gedik-gedik sikit sebab saya dah tak sabar-sabar nak makan. Ha, baru sejuk 2 jam, ha, terus nak makan. Jomlah teman saya rasa. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, sedap sangat-sangat you all. Alhamdulillah. Tengah-tengah makan tu tergigit pula kelapa muda. Ya ampun, memang sedap banget you all. Yang ini pula saya dah simpan dalam 2 jam dalam peti sejuk. Teksturnya pejal sikit dan makan sejuk-sejuk memang kebabum you all. Bonda saya cakap sedap sangat kak. Memang lulus buat kuih ni. Sahabat-sahabat semua mesti cuba tau. Sebelum kita start, okey, kita oleskan dulu loyang ni dengan sedikit margarin. Lepas tu kejap lagi letak baking paper. Jom kita tengok bahan-bahannya. 1/3/4 cawan tepung beras, 1/2 cawan tepung gandum, 1 biji kelapa parut. Okey, kita akan blend dengan 3/4 cawan air kelapa muda. Nanti kita akan guna 1 cawan santan pekat, 1 biji telur grade B, 1/2 cawan penuh gula, 1/2 sudu kecil garam, 1/2 cawan isi kelapa muda, 3 cawan air kelapa muda dan 1 sudu besar margarin. Dalam mangkuk masukkan gula, margarin dan juga telur. Kemudian kita kacau-kacau dahulu ya. Kita kacau-kacau sehingga gula separuh larut. Masukkan santan dan kita kacau-kacau lagi ya. Seterusnya masukkan tepung gandum dan juga tepung beras. Masukkan air kelapa muda. Okey, kita guna 100% air kelapa ya. Kita tak guna air biasa. Jangan lupa masukkan garam. Garam ni penting untuk naikkan rasa lemak santan. Kita teruskan kacau sehingga semua adunan larut dan juga sebati. Sekarang kita tapis adunan ke dalam kuali ataupun pan. Masukkan lebih kurang 1 cawan isi kelapa muda. Okey, untuk kita masak sekali dengan adunan ya. Tinggalkan 1/2 cawan untuk jadikan topping. Kita masak menggunakan api yang perlahan sehingga adunan sedikit kental. Okey, kalau dapat macam ni, kita dah boleh tutup api. Okey, kejap lagi kita akan masukkan ke dalam loyang. Okey, dah boleh masukkan ke dalam loyang ya.
lebihan isi kelapa tadi saya jadikan topping ya. Ha, nanti akan rasa lebih sedap. Sementara tu saya telah panaskan oven pada suhu 180 darjah Celsius selama 15 minit. Sekarang kita akan bakar kuih bingka kelapa muda kita, okey, pada suhu 180 darjah Celsius selama 1 jam 15 minit menggunakan api atas bawah. Saya bakar lagi lebih kurang 15 minit menggunakan api atas sahaja. Okey, sekiranya nak jadikan garing juga di bahagian bawah, bolehlah menggunakan api bawah sahaja lebih kurang 10 minit lagi. Kuih ni mesti betul-betul sejuk ya. Okey, sejukkan dalam 4 hingga 5 jam macam tu. Okey, lepas sejuk bolehlah sisipkan di bahagian tepi-tepi kuih. Saya dah tak sabar-sabar nak rasa kuih ni tau. Jadi lebih kurang dalam 2 jam disejukkan, saya pun dah potong. Okey, tapi nampak teksturnya lembut sikit, gedik-gedik tau. Sebaiknya lebih lama ya kita sejukkan supaya teksturnya lebih pejal. Lepas potong, masukkan dalam peti dalam 1 jam 2 jam macam tu. Kemudian makan sejuk-sejuk, lagi marvelous. Sebaiknya kalau nak makan waktu pagi, okey, malam tu dah boleh buat ya. Ataupun nak minum petang, pagi-pagi tu dah boleh buat. Jangan lupa cuba tau resipi saya yang best ni. Memang sangat-sangat sedap. We'll be right back.